Fish on. So sekarang pukul 8:04 minit lah. So kita ambil udang dulu. Hari ni ada trip di pulau Batu Putih. So ni dekat Sungai Baru lah. Yang mana nak order udang ni, bawa umpan udang hidup ban petang Sungai Baru. Nombor telefon lah. So ada trip dekat Batu Putih. Nanti apa tengok lah Batu Putih tu kat mana. So jom kita ambil udang dulu, nanti kita update. Boy besar kan? Boy besar. Oh, hari ni boy besar masuk video. Jom kita pergi Batu Putih. Nanti apa contact pun nombor pakcik ni aku bagi yang apa nak pergi. Bukan ni, ni boy besar tu belakang tu. Belayar Sabah, belayar Sabah. Jom, jom. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Kamu main jauh dekat? Dekat lah. Yo. Okay, sorry. Okay, buat tak kacau nak ha? Yo. Slow sangat tu no. Mana lepas aku tak lepas. Lepas. Oh, wei tangkap ah, hanyut tu. Lepas awak. Aduh. Ha? Tu. Pasal apa? Alhamdulillah. Manis-manis sang kerapu. Strike pertama guys. Alhamdulillah kerapu. Oh, nice. Aduh. Alhamdulillah.
Ha. Alah. Oh, tu dia. Ha? Ada ikan tu. Ya, dia. Dia dah lepas dia ni. Dia bagi dulu. Drag dah kunci ni, saya center clock dah. Tak kunci. Apa tu? Apa ah? Tu keluar ha ha ha. Woi, jenuh ha. Orang pula eh, tukar orang pula. Habislah. Haram ni. Ketam ni. Ketam. Tenggelam, tenggelam Lampung. Fish on. Fish on. Yes. Alhamdulillah. Ha? Kenapa slipper ni? So guys, kalau video hari ni video santai-santai di Batu Putih, Batu Pecah lah. So tu dah darat lah. So ni Batu Putih tu tak besar mana pun, hala lah. So semua ada 10 orang, semuanya geng-geng kampung. Ada Haikal, ada Haikal Lee, ada Bob, ada Fasidi, ada Mae, ada Bob, LC,